buat apa di sini? I tengah tengok technician tengah buat kereta. Jom kita teman tengok. Kita nak tengok apa yang diorang buat dekat kereta Vellfire ni. Okay. Daniel, so apa yang sekarang awak tengah buat dengan kereta ni? Kita pasang itu ambient lighting. Itu kiwa punya spek. Bagi kita ini kereta ada pasang side step, marble floor. Kamu spray tengok sana lah. Kita sudah selesai keluar ya. Oh, so kereta tu dia buat marble floor. Okay, dekat bahagian lantai tu dia buat marble floor, which is ganti dengan ni. Lepas tu dia buat LED ni. Okay, ini side step punya. Lepas tu dekat bahagian kerusi belakang bawah tu dia buat ni. Tengok. So kita tengok dulu sebelum dia macam mana. Lepas tu nanti technician ni akan pasang dekat kereta tu. And kita tunggu apa yang akan jadi lepas tu. Okay? So sekarang ni kita nak tengok proses diorang. And kita nak tanya apa yang diorang tengah buat. Jom. You tengah buat apa? Buat ambient light. Nak buat apa? Nak pasang itu marble floor. You pasang apa? LED put light.